Hai, assalamualaikum semua. Selamat datang. Aku Amin Kamet. Dan mulai sekarang, aku akan upload semua cooking show dekat dalam channel Amin Kamet. Jadi, kita nak masak apa hari ni? Hari ni, aku akan masak French toast ala aku sendiri. So, jom kita mulakan. Okay, bahan-bahan yang kau perlukan untuk buat French toast. Okay, tentu sekali korang perlukan roti. And then korang perlukan telur. Lepas tu korang perlukan pisang. Korang perlukan gula, mentega dan juga susu. Okay, first kali aku akan caramelize gula ni dulu. Okay, panaskan kuali korang dengan api yang sederhana. Lepas tu korang masukkan gula. Api sederhana dulu eh. Okay. Lepas tu kita kacau sikit bagi dia rata dengan api yang sederhana. Sementara kita tunggu kita punya gula caramelize, kita akan buat bahan untuk kita goreng kita punya roti. Okay, first kali korang pecahkan telur sebiji. Sebab kita akan buat roti sekeping je. Kacau sampai dia sebati. Okay, sambil kita kacau tu, kita masukkan sedikit susu. Sikit je, jangan banyak. Okay. Secukup rasa. Kacau sehingga sebati. Okey, kita punya telur dah sebati. Kita ambil roti sekeping. Kita akan buat sekeping dulu. Kita akan rendamkan dia. Biar dia rendam dulu, kita check kita punya gula. Okey, gula kita dah start caramelize ataupun dah start keperangan. Tak tu, cantik kan? Okey. Bagi gula kita sebati dulu, lepas tu kita akan masukkan butter ataupun mentega. Okay, make sure time korang kacau ni, kacau slow. Sebab gula ni sangat-sangat panas. Kalau merecik kat tangan korang, dia punya melecur tu menangis tak berlagu. Okay, gula kita dah start keperangan. Masa untuk kita masukkan kita punya butter. Make sure api, guna api yang perlahan supaya gula kita tak terlalu hangus. Alright. So, kita masukkan kita punya butter. Nampak tu. Okay. So, kita biarkan butter kita mencair. Kita flip dulu kita punya telur ni. Tak tu. Dia dah menyerap. Okey, api naikkan sikit, api sederhana. Kemudian korang masukkan roti eh. Gitu. Masak roti korang sampai korang rasa dah cukup masak. Okey, kalau masak French toast ni tak payah masak lama-lama. Sebab roti ni tak lama pun nak masak. Kita balikkan dia. Tu. Okey, kalau agak-agak berbuih, korang kena letak api paling perlahan. Okey, kita terbalikkan lagi sekali. Tengok tu. Dengan sekata, okey. Okey, jom kita angkat. Okey, kita punya French toast dah masak. Kenapa aku suka French toast masak dengan caramelize gula? Sebab nanti dia akan kering, dia akan sejuk dan akan crispy-crispy. Okey, gula yang ada tadi korang jangan mazih. Korang letak tepi dulu. Okey. Ambil pisang. Lepas tu kita potong pisang ni eh. Hop. Potong pisang ni dulu. Ya, sarapannya sehat-sehat gitu. Tapi manis. Alah, sekali-sekala manis takkan? Tak boleh. Okey, jom kita letak pisang. Okey, ni kan ada gula lebihan. Okey, masukkan je pisang korang. Lepas tu korang flip-flipkan dia, mandikan dia. Macam tu. Okey, pisang kita dah dimandikan dengan gula caramelize. So, agak-agak dah masak tu, kan? Korang angkatlah. Letak dekat atas roti kita. Satu lagi. Letak sini. Okey, dah siap kita punya French toast ala
aku. Okey, tak tahu. Nanti kalau ada sejuk kan, nanti dia ada crispy-crispy, memang sedap. Tapi ada satu benda, aku lupa nak letak whipped cream. Ini ikut suka korang lah, korang nak letak boleh, tak nak letak pun tak apa. Okey, kita letak whipped cream kat situ. Gitu. Alright, itulah dia French toast bersama dengan caramelized gula and then dengan whipped cream. Okay, jom kita try. Bila dia dah sejuk, nanti gula tu akan kering dan dia akan jadi crispy-crispy. Crispy and delicious. Alright. Fantastic. Sedap. Okay. Jangan lupa swap untuk isteri korang. Nah. Okay, jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa share. Kalau korang dah try menu ni, korang boleh komen kat bawah. Kalau sedap, bagi tahu aku. Kalau tak sedap, bagi tahu aku juga. Aku akan cuba improve untuk menu-menu yang lagi best. So, kita jumpa lagi dalam menu yang seterusnya. Bye. Assalamualaikum.